Raja di bawah menunjukkan sebuah prisma tegak dengan tapak segi empat sama A, B, C, D. Okey. Depannya ialah kerata rentas lah. Suratkan prisma lukis dengan skala penuh, maksudnya dengan cm yang sama. Pelan, dongakan dari x dengan dari selari dengan y. Jadi kita tahu ni depan, yang ni sisi dan atas ni ialah pelan. Bila sisi kita tengok dari kanan ke kiri, dia akan jadi 45 darjah dekat sebelah kiri. Okey. Di mana sini ialah sisi, sini ialah sisi, sini ialah depan dan sini ialah pelan. Okay. Kalau dari sisi kita tengok y, nampak tak bila kita penyekkan, kita mula-mula sekali belakang ni akan jadi empat segilah. E, F, A, D. Jadi daripada sisi, okey, E, F ni 6, atas ni 6 cm. Tepi ni ialah E, F ialah 5 cm. Lebih kurang ni 6 cm, yang ni 5 cm. Okey, 6 cm, 5 cm. Jadi kita tengok bila selari ni N, N, G, F. Jadi N akan tindan G akan tindan F. Jadi sini N akan tindan G akan tindan F. Yang belakang ni nampak tak dia selari kan? M akan tindan H akan tindan E. Kita bayang kita penyek daripada kanan ke kiri. M akan tindan H akan tindan E. M akan tindan H akan tindan E. Lepas tu kalau bawah ni, C ni akan tindan D je. Nampak? C akan tindan D. Dan ni B akan tindan A. B akan tindan A. Okey, ni ada tindan. Okey. Lepas tu kita tengok dekat tengah-tengah dia ni ada, kita ada buang satu, bila kita buang, akan ada yang kita buang ni kita akan buat dot dot dot. Macam mana nak tahu tinggi 1 cm? Sini tinggi dia 1 cm. Jadi 1 cm ada dot dot dot. Sini 1 cm. Di mana yang kita buang ni ialah K tindan J. Nampak? K tindan J. Dan yang belakang ni ialah L dan I. L dan I. Okey, dari depan kita bayangkan penyek dari depan. Jadi bila penyek, kita tengok tak? Depan dengan belakang sama. Bila penyek, kita akan dapat belakang ni. Belakang ni macam ni nampak. Okey. Jadi kita akan dapat macam ni. Kita boleh lukis dulu. Di mana nampak tak tinggi dia M dengan C ialah sama. Nampak M dengan C ialah sama. M, C sama. Jadi M dan C sama. Okey. Lepas tu sini ke sini. E ke H ialah 1 cm. Ke bawah ni 5 cm. Jadi I ke L ialah 2 cm. Jadi 1 cm. Turun 5 cm. Bawah ni 1 cm je kan? Nampak? Turun 5 cm. Bawah ni gap dia 1 cm je. Lepas tu tarik sini 2 cm. Lepas tu hujung ke hujung ialah 5 cm. Okey, 5 cm. 5 cm. Sini 2. Sini 1. Jadi belakang ni mesti 2 juga. Gram macam ni. Jadi ni akan naik sama tinggi dengan belakang dan kita tarik pergi sini. Jadi kita tengok belakang ni. Dekat belakang kita ada E, M, C, D. Jadi bila dari depan kita bayangkan dia penyek ke belakang, F akan tindan E. F akan tindan E. G akan tindan H. G akan tindan H. Belakang ni N akan tindan M. N akan tindan M. B akan tindan C. Dan ni A akan tindan, A akan tindan D. A akan tindan D. Okey, yang tengah ni belum lagi. J, belakang dia apa ni? I ya? J akan tindan I. J akan tindan I. Dan K akan tindan L. Nampak? K akan tindan L. Jadi tinggi dia ni 6 cm, sini ialah 5 cm.
Okey. Sekarang kita dah buat sisi depan, kita nak buat pelan pula. Jadi pelan ni kita tengok dari atas. Kalau kita tengok dari atas, nampak tak kita ada, kita bayangkan kita penyekkan, kita akan segi empat sama ni akan turun. Okey, ni tapak kita. Segi empat sama ni akan turun, ada satu segi empat, segi empat sama pula. Jadi pelan ni dari atas ke bawah kita bayangkan dia penyek. Jadi tapak dia memang tapak dia je sebab tapak dia besar. Tak ada yang lagi besar dari tapak. Maksudnya atas lagi kecil daripada bawah kan. Jadi kita bayangkan segi empat tepat ni bila penyek jadi segi empat tepat bawah ni. Bawah yang ni pun bila kita penyekkan akan ada segi empat. Segi yang condong ni pun bila penyek akan jadi macam ni. Jadi dia akan ada nampak satu, dua, tiga bahagian. Di mana kita tengok balik, okey, dia akan ada empat bahagian. Jadi ni dari depan dia akan, okey, macam ni. Jadi sini 5 cm, sini sama dengan sini. Jadi sini turun. Nampak tak ni tak sama macam ni, ha. Macam ni, macam ni. Okey, jadi macam ni. Alright. Jadi kita tengok pelan tadi, bila dah turun bawah, E akan tindan D. E akan tindan D. Okey, sekarang ni F depan ni belakang bawah ni, F akan tindan A. F akan tindan A. Segi empat tepat bila penyek dia akan turun bawah ni, betul? Bila turun bawah ni, H akan tindan I. H akan tindan I. Okey, ni ialah berapa cm ni? 1 cm. H akan tindan I, bawah dia ni G akan tindan J, G akan tindan J. Lepas tu kita tengok yang ni pun bila penyek dia akan turun bawah kat sini. Ini jarak dia 2 cm, jadi jarak sikit lah 2 cm. Okey. Malah 2 cm. Jadi turun 2 cm. Sini ialah, nampak ni L dengan K ni tak ada atas dia kan. Jadi dia akan L dengan K je. L dengan K je. Lepas tu yang ni segi 4 sengit ni bila penyekkan akan turun jadi segi 4. Tepat bawah ni. M akan tindan C. M akan tindan C. N akan tindan B. Jadi ni yang kita dapat di mana MN ialah 6 cm. Dan sini 2 cm. 2 cm. Sini ialah 1 cm. Okey. Sekarang kita dah lukis. Okey. Prisma tegak hasil daripada kuboid dengan ukuran 5 cm darab 5 cm darab 6 cm. Kita boleh tengok 5 darab 5 darab tinggi dia ialah 6 cm. Dia kata prisma telah ada prisma tegak telah dikeluarkan. Nampak yang kosong tengah-tengah ni dia keluarkan prisma keluar. Lepas tu dia kata isi padu prisma yang telah dikeluarkan. Jadi apa isi padu prisma? Isi padu prisma sama dengan luas tapak darab tapak, luas tapak darab dengan tinggi dia. Kalau kita tengok prisma ni, nampak tak bentuk dia ialah bentuk macam ni. Nampak? Jadi bentuk dia, tapak dia bentuk macam ni, darab dengan tinggi ialah H ke C, tinggi ialah 5 cm. Jadi kena kira isi padu, luas tapak. Luas tapak ialah, jadi ini ialah trapezium di mana luas trapezium. Jadi trapezium sama dengan setengah darab hasil tambah dua sisi selari. Kita tengok dua sisi selari darab dengan tinggi. Jadi kita tengok sama dengan setengah atas ni ialah cm, sini panjang 5, sini 1 cm, sini ialah 4. Bawah sini ialah 2 cm. Tinggi dia ialah sini ke sini ialah 5 cm.
Jadi luas trapezi, luas tapak sama dengan setengah darab hasil tambah selari 4 tambah 2 dapat 6. Darab dengan tinggi ialah 5. Okey. Darab dengan tinggi, tinggi prisma ni, tinggi dia ke belakang ialah hujung ke hujung ialah 5. Jadi kita dapat potong-potong 3, 3 darab 5. 3 darab 5 darab 5 kita dapat 15 darab 5 sama dengan 75 sentimeter kuasa 3 sebab isi padu. Jadi 75 sentimeter kuasa 3. Okey, nisbah isi padu prisma, prisma yang kita keluarkan tu dengan isi padu yang tinggal. Okey, jadi kita kena kira lah. Jadi, kena tahu isi padu prisma 75 sentimeter kuasa 3. Jadi, nisbah yang prisma kepada nisbah yang tinggal. Jadi, nak tahu yang tinggal, jadi isi padu yang tinggal sama juga dengan kuboid, sama dengan isi padu kuboid tolak isi padu prisma. Jadi isi padu kuboid kita tahu panjang darab lebar darab tinggi, dia dah bagi tadi 5 darab 5 darab 6, 5 darab 5 darab 6 tolak dengan isi padu prisma ialah 75. Jadi kita dapat 5 darab 5 darab 6 150 tolak 75. Kita dapat 75. Jadi sekarang yang tinggal 75. Isi padu prisma ialah 75. Di mana nisbah di mana prisma ialah 75 kepada yang tinggal 75. Kalau kita kecilkan dapat 1 kepada 1. Jadi nisbah isi padu yang dikeluarkan dengan yang tinggal ialah 1:1.